Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Kita sambung ke masalah uh, masalah 41. Imam dan kelebihannya. Kita selalu sebut imam. Orang mazin kita sebut tu bilai dan sebagainya lah. Tu siap tu siap. Apa makna imam? Uh, imam ialah orang yang memimpin jalan atau yang diikuti itu makna perkataan imam dalam bahasa Arab. Orang yang mengetuai sesuatu, yang memimpin jalan. Dia memimpin kita, hanya seorang, dan dia memimpin membawa satu beberapa orang menjalani satu perjalanan. Yang ini imam tu boleh ditafsirkan ataupun difahami sebagai seorang pemimpin atau ketua lah mana kita sudah maklum. Jadi pemimpin ini adalah ketua orang yang dilantik untuk mengurus hal ehwal umat Islam dalam urusan pentadbiran dan pemerintahan itu imam pemimpin. Terjemahan bahasa kita kita sebut pemimpinlah. Manakala dalam hal ini dalam konteks uh, ibadat solat uh, imam ialah yang mengetuai solat jemaah. Uh, yang memimpin kita dalam menunaikan solat jamaah. Imam solat mempunyai kedudukan yang tinggi di sisi syarak. Beliau memimpin satu kumpulan manusia menunaikan satu ibadat yang paling utama iaitu solat. Maka dari itu syarak telah menetapkan ciri-ciri tertentu yang perlu ada pada seseorang yang dipilih untuk menjadi imam bagi mengetuai upacara ataupun ibadat yang besar ini. Atas dasar inilah mereka diberi kedudukan yang tinggi di sisi syarak. Dalam sebuah hadis mengenai Nabi ada bersabda, Al-imamu dhaminun wal Muadzin mu'tamanun Allahumma arushidil a'immah waghfir lil-muadzinin. Al-imam dhamin. Imam itu adalah penjamin. wal Muadzin mu'tamanun dan muadzin adalah orang yang dipercayai. Allah ma'arushidil a'imah. Ya Allah, bimbinglah para imam. Dan wafir lil muadzinin. Ampunilah para muadzin. Tuan-tuan perempuan, dalam hadis yang ringkas ini, ulama, para ulama memberi perhatian yang besar kerana apabila baginda menyebut imam itu penjamin Maksud penjamin dia orang yang mestilah mempunyai ciri-ciri uh, yang diperlukan bagi memimpin satu kumpulan untuk melakukan sesuatu pekerjaan dalam konteks ni yang bernama solat. Mu'adzin pula, muktamanun yang dipercayai. Yang ini mestilah orang yang ada pada sifatnya orang yang amanah, telus, jujur kerana Walaupun kita hanya melihat tugasnya melaungkan azan, tetapi waktu nak melaungkan azan itu, ah, ha, muadzin mestilah orang yang yang mempunyai ilmu dan beramanah. Sama masuk waktu, tak masuk waktu lagi. Ha, umpamanya kalau dalam bulan puasa, ha, kalau lah. So, untuk bila itu mempunyai sikap yang gopoh-gapah contohnya tidak menghirau, tidak mengambil berat soal uh, uh, ibadat ataupun apa-apalah dia boleh saja melauangkan azan 2-3 minit sebelum masuk waktu kononnya nak buka puasa cepat tapi hakikatnya itu amalan semua puasa itu rosak dan tergadai <laughs> nah, sebab tu baginda Nabi menyebut Mu orang yang diberi orang yang diberi kepercayaan. Yang ini mesti amanah dalam tugas dia. Dan lebih menarik lagi dalam hadis ini, baginda Nabi mendoakan pula kepada para imam dan muazzin. Iaitu baginda Nabi menyebut, Allah ma'arushidil a'imah. Ya Allah, bimbinglah para imam. Bermakna Allah baginda Nabi mendoakan khusus kepada tutu imam. InsyaAllah tutu imam Siapa yang menjadi imam solat di seluruh dunia sepanjang zaman? Baginda Nabi mendoakan kepada mereka dan kepada tutuk bilai pula, Baginda Nabi mendoakan wafir lil mu'adzinin Ampunilah tutuk bilai pula. Alhamdulillah. Jadi sesiapa yang dilantik menjadi bilal, muazin di masjid surau dan sebagainya, bernaung di bawah, di bawah doa baginda Nabi ini. Dalam satu hadis yang lain, <coughs> baginda Nabi ada bersabda, Salatatun ala kuthbani misk yawm al-qiyamah yagbituhumul al awaluna wal-akhirun. Abdun adda haqqallahi wa haqqa mawalihi wa rajulun amma qawman wa hum bihi radun. Wa rajulun yunadi bi salawatil khams bi kulli yawmin wa laylatin. 3 golongan yang berada dalam himpunan kasturi Yawmal Qiyamah pada hari kiamat nanti 3 golongan yang akan berada dalam himpunan kasturi Kasturi bauan wangi Itu di dunia Tapi ini kasturi bawangan kasturi di syurga sana Yang kita tak boleh nak bayang mana. Macam mana keadaannya Bermakna tiga golongan yang dimuliakan sebab orang yang dimuliakan sudah tentu orang kita akan mempersiapkan dari segi tempatnya, keadaannya, bersih, elok, wangi dan sebagainya. Jadi diberi penghormatan, kemuliaan. Jadi tiga golongan ini di akhirat kelak akan diberi penghormatan yang cukup besar dan hebat. Yagbituhumul awaluna wal akhirun yang dicemburui oleh golongan orang terdahulu dan terkemudian. Umat-umat terdahulu, orang sebelum kita pun akan cemburu melihat mereka. Dan orang terkemudian pun akan cemburu. Kenapa orang macam ini nampak orang biasa tetapi di akhirat Allah memuliakan mereka. Kumpulan pertama iaitu Abdun Addal Adda Haqqallahi. Seorang hamba yang menunaikan hak Allah dan hak tuannya. Yang ini golongan hamba sekarang dah tak ada hamba. Yang kedua, warujulun amma qauman. Seorang lelaki menjadi imam kepada satu kumpulan dan mereka redha dengannya wa hum bihi radun. Para jemaah suka pada dia. Para jemaah redha dengan dia. Para jemaah menerima dia dan memang menyokong dia sebagai seorang menjadi imam kepada mereka. Penting kepada kita hari ini, seorang yang dilantik menjadi imam tapi zaman keadaan kalau iman tu ditolak pula. Kita <tidak tidak> tengok dalam masalah yang lain. Yang ketiga dan mereka yang dan seorang lelaki yang menyeru menunaikan solat lima waktu setiap hari dan lima waktu setiap hari dan malam. Ini tuk bilai. Orang yang tuk bilai melaungkan azan untuk memberitahu orang sekitar, orang ramai, masyarakat awam untuk hadir solat berjamaah sehari lima kali, lima waktu. Khusus kepada Tuk Bilai. Bermakna Tuk, -tuk Bilai kita, mereka menyempurnakan tugas mereka sebagai seorang Tuk Bilai. Di akhirat kelak, nah inilah ganjaran dan akan diterima oleh mereka yang Allah memuliakan mereka. Alakuthbanin, misk, himpunan kasturi pada mereka. الله <applause> اعلم